Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini saya nak buat satu lagi tutorial YouTube berkenaan how to delete brand account. Okey, cara padam brand account. Okey. Jadi kali ini tutorial kali ini saya akan ajar cara untuk padam terus brand account daripada email kita. Jadi kita teruskan. Okey, pertama sekali anda perlulah login kepada account utama anda dahulu. Selepas itu anda klik di account utama anda dan klik di bahagian manage your account. Okey, selepas itu anda sekali lagi klik di bahagian profile picture anda dan anda akan jumpa brand account anda. Jadi anda klik di bahagian brand account. Okey, selepas itu anda klik sekali lagi di bahagian profile picture anda. Okey, dan klik di bahagian manage account. Okey, setelah itu anda akan jumpa delete account. Okey, jadi anda terus tekan delete account. Dan masukkan password anda. Setelah masukkan password anda, anda tekan next. Okey, jadi baca betul-betul apa yang diarahkan. Konten di dalam brand account ni semua akan di delete. Jadi anda pastikan anda betul-betul faham dengan apa yang anda buat. Okey, selepas itu tick di bahagian kotak kecil. Okey, dan klik delete account. Jadi anda telah percaya delete brand account anda. Jadi kita cuba semak semula. Adakah betul kau anda telah delete? Okey, kita confirmkan balik adakah betul delete ataupun tidak. Okey, jadi brand account telah pun permanently delete secara permanen. Okey, jadi saya rasa setakat ini saja tutorial saya. Saya harap ianya membantu anda. Okey, jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.